Beliau adalah hamba yang tidak boleh disembah. Of course lah, pasal Nabi ni bukan Tuhan. Dan Nabi pun tidak ada kena-mengena dengan Tuhan dari sudut penciptaannya. Tak ada sama sekali. Ha? Ha. Apa? Sebab itu, apa yang disebut sebagai wahdatul wujud tu suatu kepercayaan atau pegangan yang menyalahi Quran dan hadis di Nabi SAW sama sekali. Dan dia menyalahi akidah Islam. Wahdatul wujud ni ialah Nabi Muhammad is part of God. Nabi ni is part of God. Dia nak jadi macam Christianity. Cuma peristilahan dan penjenamaan barulah dia panggil wahdatul wujud. Satu ke satu kewujudan. Mana bukan hanya Nabi SAW, tapi keseluruhan makhluk ni berasal daripada Tuhan. Nampak? Semua makhluk berasal daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berasal daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cerita dia di situ berlaku apa yang disebut sebagai wahdatul wujud. Nampak? Bukan hanya syirik, memang terkeluar daripada Islam sama sekali. Kita pun yakin dah fatwa wahdatul wujud. Dan kalau tak fatwa pun memang kita tahulah wahdatul wujud ni memang menyalahi. Dan memang ada kepercayaan sedemikian. Dan kita tak nafilah kepercayaan itu datang daripada konsep Nur Muhammad sebenarnya. Orang kata apa, yang membiarkan wahdatul wujud ni ialah konsep Nur Muhammad yang dipegang oleh setengah golongan, especially golongan tasawuf ataupun tarikat ataupun seumpama itu yang melampau lah. Dia pegang sangat dengan wahdatul wujud ni. Cuma kalau kita kata wahdatul wujud ni syirik, dia tak katalah wahdatul wujud tu. Ataupun dia takwil wahdatul wujud tu bukan yang kamu faham syirik tu. Jadi kena Nabi Muhammad daripada Tuhan, bukan macam tu. Macam-macam pentakwilan. Dan sebagian perkara yang memang jelas tak boleh dalam syarak pun dia pun kata harus di atas pentakwilan-pentakwilan sedemikian. Benda tu memang jelas tak boleh, kan? Bukan kata dalam hak ewak ibadah, akidah hak ewak ibadah pun, kan? Saya bagi contoh macam zikir menari itu haram, tuan-tuan. Sudah difatwakan oleh ulama daripada dulu lagi. Hatta Dr. Wahbah Zuhaili sebut dalam buku dia Tafsir Al-Munir, nasal ulama usyariah ala tahrimiha. Ulama dah nas dah benda tu haram. Wajaza al-mutasawwif ala ta'wilah. Tapi ahli-ahli tasawuf mengharuskan dengan pentakwilan-pentakwilan mereka sendiri. Ambil ayat Quran, ambil hadis Nabi, sedangkan di luar konteksnya sama sekali. Contoh dia macam tu lah. Sama juga yang berlaku dalam aiwa wahdatul wujud. Kan? Macam tadi pun tak, tak apa nak menghasilkan khusyuk. Khusyuk ke mana? Itu bukan khusyuk. Tak apa asalkan genuine. Kita bukan buat-buat. Dia tiba-tiba je jadi mula-mula. Itu takwilat. Takwilat. Sama wahdatul wujud. Dia takwil macam-macam. Takwil ni makna dia tafsir untuk nak mengharuskan amalan yang mereka lakukan. Sedangkan benda itu tidak berasas kepada Islam sama sekali. Nur Muhammad ni Nabi berasal daripada cahaya yang diciptakan oleh Allah, dan cahaya tu origin from the God, from Allah. Cahaya tu ialah daripada Allah. Tu je konsep dia. Kalau kita berpegang Nabi ni Nur in term of hidayah, iman yang Allah Ta'ala beri, tidak ada masalah. Malah Allah Ta'ala memanggil Nabi dalam Quran dengan Nur. Kan? Nabi pun panggil, Allah Ta'ala pun panggil Nabi SAW Siraj, Munir, Nur lah tu. Tapi dia sudut keimanan, akidah, kepercayaan, hidayah, ibadah yang dia bawa based on wahyu yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cahaya dia sudut tu lah.